Masjid Jami' Sultan Ibrahim di Muar. Semayang dulu. Semayang jamak dan qasar serentak. Ah, itu ada tulis. Nanti pergi tengok. Kalau ada masalah. Ni depan-depan ni pun boleh jalan tengok sungai. Panaslah. Sakit kepala dia. Semayang dulu. Cuaca pun okey. Tutup lah pula. Mana jalan masuk eh? Ni tak boleh masuk. Ada orang cakap lah. Oh ni jalan masuk. Okay. Boleh duduk sini. Yo, tengok masjid dia cantik. Tak boleh lah. Mayang kat sini, ambil duduk sini. Okay. Lepas sini. Kumpan sana. Masuk je sini. Nanti jalan sana. Ini tempat ambil duduk. Ya, cantiknya. Okay, kita ambil duduk dulu. Tempat yang cantik.
pejabat ke di daerah Muar. Pusing-pusing dulu, tengok sungai dia. Sungai Muar. Dewan Ismail. Gym, open gym. Masjid Jamek Sultan Ibrahim. Ni ramai orang duduk-duduk tepi ni. Di sini cantik view dia. Masjid dia menghadap sungai. Where there is river, there is life. Jangan duduk-duduk sini. Dia panas, redup sikit sini. Okay, ini Sungai Muar. Okay. Nah, dari, oh, dari masjid ni pun boleh nampak nanti, malam nanti. Jambatan Sultan Ismail tu. Nanti dia pasang lampu cantik-cantik. Okay. Ini Sungai Muar besar. Tadi dah sembahyang. Pokok. Oh, ni pokok buah ciku lah. Banyak buah atas. Udara sini pun sejuk. So, saya duduk-duduklah sini dulu. Enjoy the view. Tunggu kesayangan saya habis sembahyang dulu. Okay. Cantik ke depan ya. Itu dia Muar River Cruise. And I think so. Muar River Cruise. I wish I went to join them later, maybe if there is some ways. So they will go to Sultan Ismail Mosque. Everything, yeah, I think this is Muar River Cruise. That is nice. Looks very nice. I'm at Sultan Ibrahim Mosque right now. So they are going to a bridge, I think. Lot of people on the boat, so it's happening. If I join during the sunset, must be very romantic. So yeah, if there is a chance, I will try to join this river cruise during sunset. Okay, bye bye.